untuk saya dipilih selaku yang pertama daripada Blok Borneo merupakan satu tanggungjawab yang besar dan berat untuk saya. 3 Disember 2022, tarikh bersejarah bagi negara Malaysia apabila Datuk Seri Fadilah Yusof telah dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri pertama dari wilayah Borneo Malaysia. Dilahirkan pada 17 April 1962 di Kampung Baru Sipu Sarawak. Beliau ialah anak kepada Yusof Merais yang merupakan rakan baik Rosli Dobi yang telah berjuang menentang penyerahan Sarawak pada kolonial British pada tahun 1946. Sebelum melibatkan diri di dalam arena politik Malaysia, Fadilah memulakan kejayaan sebagai seorang peguam selepas memperoleh ijazah sarjana muda undang-undang di Universiti Melaya. Fadilah Yusof merupakan wakil rakyat bagi kerusi Petrajaya sejak tahun 2004 sehingga kini. Selain memikul tanggungjawab sebagai timbalan Perdana Menteri, Fadilah juga memegang portfolio sebagai Menteri Peladangan dan Komuniti di dalam Kabinet Kerajaan Perpaduan. Setelah memegang kedua portfolio tersebut selama setahun, beliau telah mengorat langkah di dalam masa yang singkat. Sebagai timbalan Perdana Menteri Malaysia yang pertama dari wilayah Borneo, usaha merapatkan jurang antara Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia merupakan fokus utama beliau. Selain menumpukan pembangunan di Sabah dan Sarawak, Fadilah juga komited dalam memperjuangkan hak wilayah Sabah dan Sarawak dalam Perjanjian Malaysia 1963 MA63 agar ia tidak terhakis. Namun, sebagai pemimpin kedua tertinggi di dalam kerajaan, beliau mengimbangi peranan beliau untuk semua rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang. Sebagai timbalan Perdana Menteri, Fadilah Yusof bertanggungjawab mengurus 19 majlis atau jawatankuasa kabinet kerana kepercayaan yang diletakkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di atas kredibiliti beliau. Memikul tanggungjawab sebagai Menteri Peladangan dan Komuniti, beliau telah memberikan fokus untuk memajukan agri-komoditi demi kemampanan dan kemakmuran bersama. Sektor agri-komoditi yang merangkumi kelapa sawit, getah, kayu kayan, koko, lada, kenaf, biodiesel dan biodiesel telah menyumbang RM60 bilion atau 5% daripada keluaran negara kasar KDNK pada tahun ini. Kementerian Peladangan dan Komuniti KPK bertekad untuk membangunkan industri agri-komoditi di semua peringkat, terutama sekali membantu pekebun-pekebun kecil. Antara usaha beliau untuk memahami keperluan dan kehendak pekebun kecil serta pemain industri, Datuk Seri Fadilah Yusof dan KPK telah menganjurkan siri jelajah trek komuniti yang telah pergi ke negeri Perak, Pulau Pinang, Kedah, Perlis, Negeri Sembilan, Selangor dan Sarawak untuk menyantuni dan mendengar keluhan mereka. Industri kelapa sawit yang menjadi asas utama kepada ekonomi negara terus diberikan perhatian oleh kementerian di bawah pentadbiran beliau. Pada tahun 2023, Datuk Seri Fadilah Yusof meneruskan usaha untuk memperbaiki imej minyak kelapa sawit di mata dunia. Beliau telah mengetuai delegasi Malaysia ke EU di Brussels, Belgium bagi membincangkan pendirian Malaysia mengenai EUDR dan melindungi kepentingan sektor minyak sawit dengan memperkukuh usaha dalam menangani diskriminasi terhadap minyak sawit. Selain daripada itu, Malaysia juga telah berjaya mencatat nilai ekspor minyak sawit berjumlah RM40.51 bilion bagi tempoh Januari hingga Ogos 2023 dengan kuantiti ekspor sebanyak 9.66 juta tan. Bagi industri getah negara, beliau terus memastikan nasib pekebun kecil terbela berikutan penurunan dan ketidakstabilan harga komoditi itu. KPK melalui Lembaga Getah Malaysia LGM telah memperkenalkan program transformasi perusahaan getah negara target melalui konsep koperasi pekebun dan pengusaha ladang getah tempatan untuk meningkatkan pendapatan pekebun kecil getah dengan cara memendekkan rantaian bekalan. Selain itu, peningkatan kadar paras harga pengaktifan PHP bagi insentif pengeluaran getah IPG adalah satu lagi inisiatif dilaksanakan bagi membantu pekebun kecil. Dalam industri kayu kayan, KPK telah memperkenalkan program pembangunan ladang hutan PPLH 2.0 yang menyasarkan pembangunan ladang hutan seluas 50,000 hektar dalam masa 5 tahun untuk memenuhi permintaan tinggi dari industri perabot negara yang menjadi antara penyumbang utama kepada ekonomi negara. Industri ladang negara yang terus membangun di bawah pimpinan Fadilah Yusof telah membantu Malaysia menjadi negara pengeluar lada kelima terbesar di dunia. Beberapa program diperkenal untuk membangunkan industri ladang negara agar ia giat bersaing di pasaran global. Pembangunan industri koko
koko di Malaysia terus membangun dan membuahkan hasil apabila Malaysia menjadi negara pengisar koko terbesar di Asia dan kelima terbesar di peringkat global. Sehingga September, industri koko telah menyumbang RM5.8 bilion kepada pendapatan ekspor negara. Sektor kenaf yang menerapkan teknologi hijau mula membina nama dan menyumbang kepada sektor pembuatan negara melalui inovasi produk dan bahan binaan berasaskan fiber kenaf. Untuk memastikan kemampanan dan kelestarian alam di dalam agri-komuniti, program BioGSIM terus diperkukuh. Antara produk BioGSIM yang berjaya dipasarkan ialah baja, makanan haiwan dan sumber tenaga alternatif daripada sisa kelapa sawit. Selaras dengan hasrat Malaysia untuk mengurangkan pelepasan karbon sebanyak 45% menjelang 2030, KPK giat membangunkan sektor biodiesel untuk manfaat sektor pengangkutan dan kelestarian alam sekitar. Dalam tempoh masa setahun, Datuk Seri Fadhil Yusof telah membawa perubahan yang bererti sebagai timbalan Perdana Menteri dan Menteri Peladangan dan Komuniti, menunjukkan beliau komited di masa hadapan dan terus memberikan impak yang positif bagi negara.